cerita tentang dukhon. 15 Ramadan hari Jumaat akan berlakunya asap. Asap akan keluar ibu-ibu dan bapa-bapa. Ah, sudah tuan-tuan. Kita kalau dengar ceramah depa kita naik gaya oh. Ini tanda-tanda kiamat bapa. Dukhon ini akan berlaku. Bilanya Pak Ustaz? Ya 15 Ramadan. Hari Jumaat pun tuan. Asap akan memenuhi. Ah, sudah. Dia datang jumpa saya, satu makcik. Dia kata, Ustaz, saya dah jual semua rumah. ASB, tabung haji, semua saya dah ambil duit. Kenapa? Hai, Ustaz tak tahu ke nak berlaku dukhon. Bila? Ya, macam mana Ustaz jadi Ustaz tak tahu? Macam mana? Ha, itulah Ustaz kami tahu. 15 Ramadan ni. Ha, itu yang makcik dah buat ada store belakang rumah. Buat makanan, simpan air, semua makanan, Maggi semua. Kalau dari tamu senang, kata dia. Lah, dah nak kiamat pun makcik ingat mentah kedarah lagi makcik. Adakah dah nak kiamat ingat mentah kedarah? Nak kiamat ingatkan iman. Nak kiamat kuatkan iman. Bukan kuat makan-makan. Tak tahulah, tapi makcik dah tahu dah nak datang dah dukhon, kata dia. Asap. Ada? Ha, tu makcik dah tahu, keluar duit semua dah. Tu makcik beli emas. Emas tu mana makcik simpan? Ha, bagi kat ustaz lah dia simpan. Ha, ialah. Setahun lepas tu dia datang tuan-tuan, dia minta pondok saya. Saya ada 270 buah pondok di sekolah saya. Dia minta pondok, dia nak duduk. Sebab rumah dia dah tak ada, emas dia tak ada. Ustaz tu duduk balik lah di tempat dia. Eh, kan dah kiamat makcik. Saya nak belasah dia pun tak gamak tuan-tuan. Kesian nak taruh sikit ultraman taruh tu tak gamak tuan-tuan. Dahlah duit hilang, harta semua hilang, kena tipu pula. Sabarlah. Saya pergi ceramah di Mekah. Saya ceramah di Mekah tuan-tuan. Buat dekat satu hotel untuk orang-orang Melayu kita, orang petani kita di Mekah. Datang suami isteri daripada satu tempat nama dia Yanbu nama dia. Kita ni di Mekah yang tahu Riyadh, Jeddah, Madinah. Yanbu kita jarang dengar. Saya tanya, kak, abang dari mana? Dari Yanbu, Ustaz. Oh, Ustaz, Imam Mahdi dah nak keluar. So, kami nak pergi cari dia. Di mana? Khurasan. Ustaz tak nak ikut. Kalau saya ikut cari Imam Mahdi, sekolah saya macam mana? Imam apa pula nak ada sana? Imam Kazim dah tak ada. Dia tinggalkan anak dia, dia tinggalkan kerja dia, dia datang untuk pergi Khurasan. Sebab dia kata Imam Mahdi akan muncul daripada Khurasan. Saya kata, kak, nak tunggu Imam Mahdi silakan. Nak tunggu Nabi Isa pun silakan. Tapi kak, sebenarnya abang, mereka ni tak payah ditunggu. Sebab mereka mesti datang. Tunggu buat apa? Akak hanya siapkan iman, akak peteguhkan iman akak. Datanglah apa-apa benda pun. Nabi sebut dalam hadis ni, engkau duduklah di akhir zaman pun kau takkan jadi apa dengan fitnah-fitnah di akhir zaman. Yang ni yang saya nak ajak pada tuan-tuan malam ni. Jom jadi yang macam Nabi sebut. Walan yazal hazil ummah qa'imatan. Takkan jadi apa-apa kita.